Yayasan Peneraju menyasarkan peningkatan sehingga 50 penerima beasiswanya dalam perancangan meningkatkan bilangan penganalisis kewangan bertahlia CFA Bumi Putra di negara ini. Sehingga Januari, seramai 554 orang merupakan pemegang CFA di Malaysia dan hanya 62 orang daripadanya adalah pemegang CFA Bumi Putra. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Sri Wahid Omar, langkah Yayasan Peneraju memberi lebih banyak beasiswa itu juga selaras dengan inisiatif menggerakkan program Hala 7 Transformasi Ekonomi Bumi Putra. Sehingga kini seramai 139 orang sudah pun menyertai program berkenaan. So if we were to look at the typical career progression again in terms of remuneration from a fresh graduate of earning 3,000 plus per month, once they qualified as CFA after 3 years, typically it will go up to about 8,000 ringgit per month, and then after 10 years that potentially can go up to 20,000 ringgit. Profesional CFA dikatakan mempunyai permintaan yang tinggi dalam sektor perkhidmatan kewangan dan pelaburan. Sektor kewangan dijangka menyumbang kepada pertumbuhan pendapatan negara menjangkau 122 bilion ringgit menjelang 2020 dengan sasaran pertumbuhan tahunan antara 8 hingga 10%. Dengan perkembangan berkenaan, ia dijangka dapat mewujudkan 275,000 peluang pekerjaan merangkumi pertumbuhan dalam sektor kewangan Islam, takaful dan juga pengembangan terhadap bank-bank komersial, aset dan pengurusan harta. Beliau berkata demikian ketika sidang media sempena persidangan tahunan peneraju profesional CFA di Ibu Negara.